Assalamualaikum. Saya Kisha Erina binti Mama Anwar, pengacara UATV DBPSS SK Bandar Baru Bangi, saluran informasi anda. Pada 7 November 2023, telah berlangsungnya majlis penyerahan dan perasmian projek rintis bangunan daif SK Bandar Baru Bangi. Majlis ini telah dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia. Mari sama-sama kita saksikan klip-klip menarik yang kami sediakan sepanjang program ini berlangsung. Soal pendidikan, jadi saya nak
Selain daripada menyatakan penghargaan, terima kasih kepada Kementerian Pendidikan, guru besar atau pengetua, guru-guru, saya tekan ini. Mulai bulan Januari 2024, penekanan kita selain daripada menyelesaikan hal-hal yang asas prasarana. Saya dah beritahu kepada Saudari Fadlina Siddiq, Menteri Pendidikan dan juga Menteri Pendidikan Tinggi, Sri Khalid Nordin, tumpuan kita ialah meningkat dan mengangkat mutu pendidikan. Itu cabaran. Dan sekolah dah elok, tanah dah siap, kemudian asas cukup. Tunggu apa lagi? Tapi prestasi masih sama tahun lalu. Tak boleh kita terima. Minta kemudahan, minta bantuan, kita bantu. Tahun ini lebih baik. Tapi prestasi murid-murid tak berubah. Kita tak boleh terima. Sekian sahaja untuk episod kali ini. UATV, saluran informasi anda. Sehingga berjumpa lagi. Bye!